Dia tak boleh buka juga. I korek dia punya mulut, I bagi dia minum. Minum suap, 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 suap. I cakap, you boleh nampak saya tak? Dia tak ada jawapan. Tapi dia tahu. Dia tak boleh bagi saya jawapan tau. Dia tahu. So saya... Dia memang stroke sekejap. Sebab sumbat tu sekejap saja. Tapi tak ada oksigen, dia tak boleh bagi reply. So saya bagi dia minum tau. Minum, minum, minum. Lepas tu, I terus ambil itu Aurora cup. Kasih taruh dia punya kepala. You lie down, pergi itu recliner chair. Bagi dia rehat. Dia rehat cuma setengah jam. Dia tidur, dia bangun. Dia sendiri pergi jalan, pergi toilet. Dia pergi toilet. Depan dia keluar. Eh, you know what happened or not just now? Kenapa? Dia cakap, dia kenapa? Tadi you memang sudah stun tau. Sudah tak boleh gerak tau. Macam stroke tau. Ada ke? Dia cakap macam tu. Dia cakap macam tu tau. Saya memang terkejut. Saya cakap, ini memang sudah TIA. Kita cakap TIA lah. Dia macam stroke sekejap. Tapi dia sudah okay sekarang. Then the next day, saya ingat. Pagi, saya bagi dia satu lagi. Sebab dia makan ubat. Sebelum makan ubat, 4 jam. Bagi dia review. So, dua kali saja dia sudah tak ada simptom ini. Dia makan ubat sudah tak boleh stop. Dia diabetik lagi. Tapi ini produk sudah kurangkan dia punya simptom tau. Saya pun tak percaya. I cuma fikir BVU saja. Yes, so BVU. Kalau stroke, kalau dia tersumbat, dia BVU boleh kembangkan dia punya pembuluh darah tau. Dia bagi dia saluran tu lebih senang. Yes. I sendiri tahu. I sendiri makan, I tahu. Yes. Saya sendiri boleh feel. Sebab dulu I simptom macam jantung saya macam ada gesek tau. Yes, macam yes, orang gesek yes, punya tau. Betul-betul. Dia sekejap, dia macam macam janggal tau. Itu rasa aneh tau. So makan review lepas tu 2 minggu I sudah tak ada view. Sudah tak ada feeling yang macam tu. Palpitation pun ada. Palpitation. Saya pun ada skip beat. Dia stop sekali. Stop sekali. Dia dup-dup. Lap-dap. Lap-dap. Tut. Lap-dap. Dia continue balik. Saya pernah sekali saya cakap dengan saya punya pakar kardiologis. Doktor, boleh restart saya punya jantung tak? Dia tanya tau. You stop my semen jantung, restart balik. Sebab dia ada satu mekanism elektronik lah. I panggil dia restart balik. What if tak boleh restart? I cakap, I have to take this chance already. Because nothing is going to help me. Medication cannot. But luckily, BVU ada. Itu saya memang bersyukur lah. Sampai sekarang, saya sudah pergi buat sukan semua continue balik. Play golf semua sudah baik. Thank you. Thank you. Saya ke?